Okay, good day YouTube. Selamat pagi guys. Sekarang saya dekat Mainz Convention Center. MIECC nak support geng Bangi Bike Week. So ada bike pass ni. So jadi kita masuk, pinjam tiket dulu. Dan nanti kita tengok apa dekat dalam. Alright. Register tadi, so kita dapat media. Tapi media bukan dapat apa pun. Kalau dapat makan free ke apa ke, best juga kan. Okey, kita masuk pula. Hello, morning. Exhibition kereta-kereta je ni. Ni macam menarik je. Kereta drift je. Wah. Ini kereta-kereta retro juga ni. Menarik. Thank you.
kat sini. Lepas ni kita buat di Melaka pula. Alright. Eh, pandai kita pergi Melaka pula. Melaka. Minta-minta okeylah motor. Bismillah.